Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanatu masuk kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiga wajillah qalbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu ila ruhil imam hujjatul islam Abil Hamid Muhammad bin Ahmad al-Ghazali wa ila ruhil abisan min Abdullah bin al-Shatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birahmah wal maghfirah wa yaskinhumul jannah wa yakhtim lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, musyahidin wal musyahidat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, saya di sini menggantikan Ustaz Mustafar Muhammad Suki yang tak dapat hadir malam ini kerana beliau terlibat kemalangan di jalan raya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan beliau. Bila memang ada yang cedera, mudah-mudahan segera diberi afiat dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, di kesempatan kali ini saya akan teruskan pengajian kita di masjid ini, yakni kitab Ayyuhal Walad, salah satu karya daripada Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali, yang mana kita sudah kongsikan, akhir sekali kita kongsikan pada kuliah subuh sebelumnya, nasihat yang ke-14. Jadi insya-Allah kali ini kita masuk kepada nasihat yang ke-15. Sedikit mengulang tentang nasihat yang ke-14. Akhir sekali yang kita kongsikan adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "I'mal lidunyaka biqadri muqamika fiha, wa'mal li akhiratika biqadri baqaika fiha. Wa'mal lillahi biqadri hajatika ilaihi, wa'mal linnari biqadri sabrika 'alaiha." Nabi bersabda, beramallah, bekerjalah untuk duniamu sekedar mana engkau akan tinggal di dalamnya, dan beramallah untuk akhiratmu sekedar mana engkau akan berada di sana. Dan beramallah kerana Allah Ta'ala sekedar mana engkau berhajat kepadanya. Pastinya kita banyak berhajat kepada Allah SWT. Maka buatlah segala amalan kita itu semuanya adalah lillahi ta'ala, semuanya kerana Allah SWT. Di dunia kita perlu kepada Allah untuk diri kita, anak kita, keluarga kita, kesihatan kita, harta kita, orang-orang yang dekat dengan kita. Kita perlukan Allah SWT. Dan juga nanti di barzah kita perlu kepada Allah. Di padang mahsyar kita perlu Allah. Banyak hajat yang sangat-sangat banyak ini kita perlukan kepada Allah. Maka jangan sekali-kali beramal baik atau buat kebaikan bukan kerana Allah. Buat semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan buatlah amalan yang akan memasukkan engkau ke dalam api neraka sekedar mana engkau sabar menahan siksaannya.
Bila kita memang mampu nak tahan sakitnya, peritnya disiksa, buatlah amalan ahli neraka. Nak maksiat, tapi ingat, awak larat ke tak larat, kuat ke tak kuat. Kalau memang tak kuat, jangan bermaksiat. Kalau memang tak larat, jangan pernah sekali-kali melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan itu merupakan sedikit kesimpulan mengenai perkongsian sebelum ini. Dan kita sekarang masuk pada nasihat yang ke-15. Nasihat ke-15 ini Imam Ghazali menulis dalam bukunya ini ada 8 wasiat. 8 wasiat Imam Hatim Al-Asam. Baik. Imam Hatim Al-Asam merupakan seorang ulama besar yang hidup pada tahun 237 Hijriah. 237 Hijriah. Sedangkan Imam Ghazali meninggalnya tahun 505. Jadi beza antara Imam Ghazali dan Imam Hatim Al-Asam lebih kurang 250 tahun lebih bedanya. Jadi Imam Ghazali mengikut cara Allah Subhanahu wa taala yang mendidik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunya dengan cara menceritakan kisah-kisah anbiya sebelum Rasulullah. Seperti itu juga Imam Ghazali dalam memberi nasihat, beliau juga menceritakan ulama-ulama sebelumnya. Jadi di dalam wasiat ini ada 8 wasiat yang ditulis oleh ulama sebelum Imam Ghazali yang bernama Hatim Al-Asam. Hatim namanya, Al-Asam kalau bahasa kita ni si pekak, tuli. Julukannya tuli. Ulama dijuluki tuli. Macam mana boleh jadi ulama? Ceritanya Hatim Al-Asam ni seorang ulama dan juga peniaga di pasar. Masa berniaga, ada seorang perempuan datang kepadanya, nak tawar, nak tanya harga jualan buahnya. Buahnya tu, yakni jual buah-buahan macam tu. Nak tanya tapi mungkin sakit perut perempuan ni. Akhirnya terbuang angin, terkentut istilahnya. Dan suaranya kuat. Suara kentut tu kuat, sehinggalah nampak rasa malu pada perempuan ini. Kemudian Hatim Al-Asam buat tak dengar. Dia masih susun-susun dia punya buah, apple dia, orange dia. Kemudian perempuan ni walaupun malu dah alang-alang dah tanya, "Ni berapa sekilo ni?" Kalau kita lah kan. "Ni berapa sekilo ni tuan?" Buat tak dengar. Tuan, berapa sekilo ni?" "Oh, awak cakap kuatkan sikit. Saya tuli, maksudnya saya pekak. Saya kena kuatkan." "Oh, nasib baiklah orang ni pekak. Nasib baiklah orang ni tuli. Kalau tak dah dengar kentut saya tadi." Jadi nak jaga air muka perempuan tadi, dia buat tuli. Subhanallah. Amalan bil ilmu menjaga aib orang, mengamalkan ilmu ni. Jadi bukan disebarkan, bukan diperli, bukan dibuli, tapi ditutup. Sampai dia pekak ni, tuli tu, bukan setakat hari itu saja, tapi sampai meninggalnya si perempuan tadi. Jadi esok harinya perempuan tu tanya, atau beberapa hari kemudian tanya, "Mana penjual buah yang tuli tu?" Orang, "Oh, yang tuli Hatim." Tak tahu dia mungkin jatuh. Sebelumnya tak tuli, tapi kawan-kawan yang berniaga dengannya menyangka mungkin dia jatuh atau terkena apa benda kepalanya sampai mungkin syaraf telinganya rusak, akhirnya dituli. Terkenal Al-Asam, akhirnya dijuluki Al-Asam, tuli. Tulinya dikarenakan nak jaga marwah seorang muslimat, perempuan yang iman dan Islam kepada Allah Subhanahu wa taala, dijuluki Hatim Al-Asam. Beliau ni Hatim Al-Asam dikatakan oleh Imam Ghazali pernah ditanya oleh gurunya Syakik Al-Balkhi. Syakik Al-Balkhi wafat pada tahun 194. Ini sebelumnya lagi. Jadi Hatim Al-Asam belajar kepada Syakik Al-Balkhi. Soalannya adalah, soalan guru kepada murid ni, "Ya Hatim, engkau telah belajar daripadaku selama 30 tahun lamanya." Satu guru, kalau orang dulu tu gurunya ramai, kemudian belajarnya bukan 1 bulan, kemudian pindah lagi 3 bulan, tak. Satu guru bertahun-tahun. Termasuk Imam Hatim Al-Asam ni belajar satu guru saja, Syakik Al-Balkhi, 30 tahun.
engkau telah belajar daripadaku selama 30 tahun lamanya. Maka apakah ilmu yang engkau dapatkan daripadaku? Nak tanya, macam mana hasil 30 tahun belajar ni? Duduk di pondok Syaqiq Al-Balkhi. Maka Imam Hatim Al-Asam menjawab, wahai guru, aku telah dapat menghasilkan 8 faidah daripada segala yang aku pelajari. Gurunya terkejutlah, 30 tahun yang dia dapat setakat 8. Wah, ini mungkin bebal ke, lambat ke, macam-macam sudah. Tapi yang namanya ulama pasti husnuzon, baik sangka. Tapi alhasil 8 ini merupakan kesimpulan segala ilmu yang ada dalam Taurat, Injil, Zabur, bahkan dalam Al-Quran juga disimpulkan semuanya, mendalami betul-betul dalam ilmu syariat Allah SWT. Pada fikiranku 8 faedah ini sudah memadai untukku, kerana aku mengharapkan padanya keselamatan dan kesejahteraanku pada hari kiamat nanti. Lalu Imam Syaqiq Al-Balkhi penasaran juga, sehingga dia bertanya, apa 8 faedah itu wahai muridku? Maka Imam Hatim Al-Asam menjawab, baik, 8 faedah ini guru. Yang pertama, sesungguhnya aku telah melihat kepada makhluk-makhluk yang ada di dunia ini. Imam Hatim Al-Asam memperhatikan manusia yang hidup di muka bumi ini, semuanya, yang perempuan, yang tua, daripada bertahun-tahun diperhatikan, dipantau. Dia katakan, lalu aku mendapati bahawa bagi setiap makhluk ini mesti ada sesuatu yang dikasihinya. Tengok manusia ni, yang belah sana ada kekasihnya, belah sana ada yang disayangnya, belah sana ada yang disayanginya. Ada kekasihnya itu perempuan, ada kekasihnya itu lelaki, suami dan isteri maksudnya, kan? Bukan kapal-kapal yang haram ni, kan? Suami, isteri. Kemudian ada kekasihnya itu kereta, kan? Kereta tukar rim, tukar warna, kan? Kemudian ada kekasihnya itu rumah, sampai sayang sangat rumah, nampak model baru ditukar rumahnya, renovation, kan? Saya punya jiran renovation sampai 5 kali. Masya Allah, duit banyak, tapi renovation tak habis, yang kali kelima meninggal beliau. Itu yang sayang, maksudnya memang besarlah rumahnya. Tapi alhasil dikatakan ada yang dikasihnya. Setiap makhluk pasti ada kasihnya. Ada keretanya, ada pasarnya, ada ofisnya, ada kawannya, ada rumahnya. Dan yang diasyikinya, yang dirinduinya. Rindu kepada anak, rindu kepada rumah, rindu nak pergi office, cuti lama sangat COVID-19, kan? Rindu nak balik office tak rindu dah, sudah boring pula, kan? Alhasil nak pergi masjid, rindu masjid. Ada saja benda, setiap manusia pasti ada sesuatu yang dirinduinya. Dan aku melihat pula bahawa ada sebahagian daripada sesuatu yang dikasihnya itu hanya menemani kekasihnya sehingga ia sakit sahaja. Yang dirindunya itu, ofisnya itu, bila dah sakit, ya sudah tak akan datang ofisnya. Kawan yang dia kira baik, bila dia sakit tak datang daripada sakitnya. Ada sebagian menemaninya. Jadi ketika sakit dah ditinggal dia. Yakni itu hanya menemani kasihnya sehingga sampai sakit saja. Dan ada pula yang sentiasa menemaninya sehingga ke dalam kubur. Ke atas kubur ada, ke dalam kubur pun ada. Dia tengok, ni orang ni suka rumah ni, tengok rumahnya dah tak ikut dia sudah. Masa sakit menemani, memayungi, menaungi rumah tersebut. Dia tak kepanasan, dia tak kehujanan. Tapi bila dihantar ke kubur, rumah tu tak ikut sudah. Bukan sakat rumah, geran rumah pun tak ikut. Geran dia pun, kunci pun mungkin kunci dibawa oleh keluarganya. Tapi alhasil tak akan ada yang menemaninya sampai ke dalam liang kubur. Jadi yang diasyikinya sia-sia saja. Oh, aku sayangku ini sia-sia. Sayangku ini tak setia. Kekasihku ini tak bersamaku ketika sudah aku di dalam kubur. Manakala yang lainnya akan terus pulang dan tidak mau untuk bersama-sama dengan kekasihnya di dalam kubur. Ya, ketika seseorang sudah mati, maka akan ikut kepadanya 3 perkara: hartanya, keluarganya, dan amalnya.
Yang 2 balik, yang 1 stay, tinggal bersama mayit itu sendiri. Keluarga akan balik, harta kereta yang dibeli mahal-mahal ni dibawa balik juga. Lala sekali, yang tinggal bersamanya adalah amal soleh. Ya. Ini semuanya pasti sampai kepada liang kubur ya. Kita semua insya-Allah semuanya. Ya. InsyaAllah selepas usia yang panjang, penuh berkat dan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kubur tak melihat umur seseorang. Oh, awak dah tua, jomlah datang sini, jemput datang ya. Tak ada, muda pun dijemput juga oleh kubur. Lagipun umur ni, umur manusia, dalam pandangan para pakar ada 3 jenis usia. Umur ni ada 3 jenis usia. Umur pertama, umur biologis kata orang Indonesia. Umur biologis, umur yang masa kita hidup di dunia. Bila orang ni lahir tahun 2000, maknanya sekarang dia sudah umur 23. Kalau dia lahir di tahun 90, maknanya dia sudah berumur 33. Ini umur biologis kita ni. Umur yang dia telah hidup, duduk di muka bumi ni. Ada umur yang disebut umur psikologis, apa bahasa Indon? Psikologi. Umur psikologi yang ni, kalau tengok umurnya budak ni umur 18 tahun, tapi ucapannya macam orang tua dah. Pemikiran, psikologi pemikirannya macam orang tua. Masya Allah, tengok umur 18 tahun tapi cakapnya tu macam orang dewasa dah. Matang budak ni. Kan ada orang seperti ini. Ini umur psikologi nama. Ada juga orang yang berumur 30 tahun, 40 tahun masih main layang-layang. Jadi kalau Sabtu Ahad tu pergi kat Gombak sana, kat Padang main layang-layang dia. Ya, ada kan seperti ini. Macam budak-budak lah orang ni. Padahal usianya sudah 30, 40 tahun. Kalau teman anak tak apalah. Ini anak tak ada, cucu pun tak bersama dia. Ya, dia sendiri main. Ini umur psikologi. Yang ketiga adalah umur spiritual. Spiritual yang disebut spiritual, umur akhirat. Umur akhirat ini kadang budak ini umur 20 tahun tapi dia seakan-akan telah berumur ratus tahun. Kenapa? Kerana dia telah mendapatkan Lailatul Qadar semenjak 15 tahun. Umurnya itu berkat. Ini yang penting ni. Jadi umur 15 tahun dia balik, terus dia berusaha mendapatkan Lailatul Qadar dan dia berhasil berjaya dapat Lailatul Qadar di umur tersebut sampailah umur 20 tahun. Walaupun tercatat usia biologi dia adalah 20 tahun, tapi secara spiritual dia punya usia beratus tahun sudah. Dan ada juga orang yang umurnya 80 tahun, secara spiritual usianya masih 7 tahun. Oleh sebab itu ada seorang nenek ditanya, nenek umur berapa? Ya. Saya masih umur 10 tahun. Terkejut orang-orang. Tua macam ni umur 10 tahun, macam mana? Maksudnya baru 10 tahun saya nak ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini umurnya. Oleh sebab itu Imam Syafi'i bila ditanya umur ni tak menjawab Imam Syafi'i. Sebab kenapa? Kalau dia berkata muda, nanti diremehkan. Anak muda tahu apa. Tapi kalau dia cakap dah tua, dihina pula. Dah tua. Akhirnya dia tak cakap apa-apa. Sebagian ulama kalau ditanya umur antum berapa guru, syekh? Saya bawah 100 lah. Bawah 100 atau kurang 100. Jadi secara pasti itu tak disebutkan. Alhasil kullu nafsin dha'iqatul maut. Yang perlu kita cari adalah umur yang terakhir tu, spiritual. Mungkin usia kita tak sampai 100, tapi kita telah mendapatkan catatan umur di sisi Allah Subhanahu wa taala beratus bahkan beribu tahun. Oleh itu kalau kita pandang daripada segi ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikutkan usia Nabi nya 63 tahun. Usianya meninggal 63 tahun. Itu pun Hijriah. Kalau Masihi Nabi ni 60. Zaman sekarang 60 ni muda sangat.
Tapi kalau tengok dengan jasa dan hasil yang dihasilkan oleh Rasulullah SAW, itu sangat besar. Bukan beribu tahun lagi Nabi, tapi berjuta tahun mungkin umur Rasulullah SAW. Yang penting barokah, yang penting berberkat. Al-Imam Ghazali usianya tak panjang juga. Al-Imam Nawawi 46, ramai pada ulama, tapi hasilnya apa? Usia itu digunakan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian, dan tidak ada kekasih yang bersedia untuk berbuat demikian itu selain daripada amal soleh. Bila nak rindulah buat amal baik. Bila nak cari kekasih, sayang, kan? Sayangku, kekasihku dan semacamnya, jadikanlah sayang tersebut, kekasih tersebut adalah amal soleh. Sebab amal soleh inilah yang akan menjadi teman kita sampai kita nanti ke barzakh. Sampai barzakh, yakni kubur. Disebut barzakh kenapa? Barzakh ini artinya pemisah. Pemisah antara dunia dan akhirat di barzakh. Marajal bahrani yaltaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan. Bainahuma barzakhul la yabghiyan. Ada pemisah antara laut dengan sungai ini yang memisah sehinggalah tak bercampur keduanya. Itu keajaiban Allah Taala. Kenapa tak bercampur air sungai dan air laut? Kerana air laut itu walaupun banyak tapi dia rendah di bawah. Air sungai walaupun sedikit dia di atas. Jadi yang di bawah tak boleh naik atas, yang atas tak boleh membuat tawar yang laut. Sebab kenapa? Sungainya sedikit. Barzakhul la yabghiyan. Nanti barzakh ini di sinilah manusia akan mula merasakan amal solehnya nantinya. Merasakan amal soleh. Bahkan dikatakan dalam satu kiasan, seseorang ni bertanya kepada isteri-isterinya. Ada orang isterinya 4. Bertanya kepada isteri yang paling muda ni, yang keempat. Sayang, wahai isteriku, engkau adalah paling muda yang aku cintai. Jom teman saya. Teman kat mana? Kat kubur. Minta maaf lah, tak boleh lah, saya tak boleh teman. Minta izin ke yang ketiga, isteri ketiga. Tak boleh lah, saya baru tak lama juga kenal dengan awak. Tak. Yang kedua, sama juga tak nak. Yang pertama, baru yang pertama menjawab, jom sayang, kamu adalah isteriku pertama, ya? Dan teman saya, kawan saya, jom bersama saya di liang lahat. Kata isteri yang pertama, baik, saya bersedia. Saya akan teman kamu, saya akan jaga kamu. Terkejut kan? Tapi ini bukan manusia isterinya ni. Kalau manusia tak ikut semua. Jadi perumpamaan yang isteri keempat adalah dia punya kuasa. Dia punya terkenal, populariti. Ketika orang dah mati ni, habis populariti dia akan dilupakan. Bahkan bukan orang yang melupakan dia, keluarganya pun akan melupakan dia. Buktinya apa? Buktinya kita sendiri tak tahu atuk kita yang keempat apa namanya. Dah lupa kita. Padahal jasanya besar kepada kita. Kalau kita tak ada atuk keempat ni, tak akan ada atuk ketiga, tak akan ada atuk kedua, tak akan ada atuk pertama, bahkan tak ada kita nantinya. Atuk keempat pun kita dah lupakan. Itu isteri yang keempat, populariti, keterkenalan. Yang kedua apa? Harta. Isteri kedua, harta. Mana nak ikut? Kalau harta ditanam sekali dengan kita, wajib digali, wajib diambil, tak boleh ikut. Oleh itu isteri yang ketiga ni menolak juga. Isteri kedua, kuasa. Dan segala sesuatu keduniaan ini akan menolak untuk bersamanya dan tak akan menemani dia. Isteri yang pertama yang dimaksud adalah amal soleh. Oleh sebab kalau orang dah berjaya menjadikan amal soleh kekasihnya, sayangnya, maka dia akan berkata, jangan risau, aku akan menemanimu. Jangan risau, aku akan menjagamu. Ya, ini barzakhul la yabghiyan. Kemudian, maka aku terus menjadikan amal soleh itu sebagai teman dan kekasihku, kata Imam Hatim Al-Assam, berucap kepada gurunya, supaya ia dapat menerangi kuburku.
Kita sebelum sampai kubur, kita buat renovation kubur dulu, kan? Buat renovation kubur, buat banyak-banyak amal soleh, bantu orang-orang yang kita tahu dia kesusahan, bantu. Jangan zakat amal soleh, ya. Sebab kenapa? Orang bila ada kelebihan, kemudian dia tak bantu kepada orang yang kekurangan, dia akan diminta pertanggungjawaban. Orang bila ada lebih ilmunya, lebih pengetahuannya, kemudian tahu dia ada orang jahil, tak tahu tentang syariat, dia biarkan saja, maka orang yang lebih ilmunya ini akan diminta tanggungjawab. Kenapa awak lebih ilmu, kenapa tak bagi tahu dia? Kenapa tak ajar dia? Akan dipertanggungjawabkan. Seperti juga bila ada orang dilebihkan hartanya, dilebihkan rezekinya, nampak dia orang-orang yang kesusahan, dia diam buat tak tahu, Allah tahu tentang sikap dia, pasti diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Buat baik kepada orang supaya bila mati kita ini nantinya didoakan oleh orang, kan? Idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salas. Ketika mati anak Adam, ini hadis ini selalu kita dengar, akan terputus amalnya melainkan 3. Sedekahun jariyah, sedekah jariah. Sedekah jariah ini kadang kita bantu orang. Lala sekali orang tadi doakan kita, lepas kita mati didoakan kita. Masuk doanya itu kepada orang yang di barzakh. Kepada orang yang di barzakh. Kemudian ada juga waladun soleh, anak yang soleh, anak yang suka solat, anak yang suka amal soleh. Maka amalan yang dibuat oleh anak itu otomatik akan terhantar juga kepada ibu bapanya. Sebab anak ini adanya dikarenakan disebabkan ada ibu bapa. Ketika anak buat baik, ibu bapa dapat keuntungan juga. Waladun soleh. Kemudian yang ketiga, ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang diajarkan. Tak semestinya kita mengajar di masjid seperti ini. Kalau semua mengajar di masjid, siapa nak dengar pula sekarang? Semua nak ceramah, satu duduk kursi sana, kursi sini, semua ceramah masing-masing. Nak dengar siapa? Ya, maksudnya ilmu yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Tak semestinya ramai orang. Kadang kita, cucu kita, anak buah kita, mungkin kita dengan jiran kita beritahu cara baca Al-Fatihah, cara solat, sehinggalah dia nanti baca Fatihah pandai dikarenakan kita. Ini sama, namanya ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang ada manfaatnya. Saya dulu kalau kerana bukan guru saya di kampung ni, susah saya nak baca Al-Quran. Guru yang di kampung dah mati, dia dapat faedah lah kalau kita baca Al-Quran. Mungkin ke anak kita, ke cucu kita, anak buah dan orang-orang sekitar kita. Alhasil, itulah amal-amal soleh yang perlu diperbanyak. Sedekahun jariyah, sedekah jariah, sedekah karpet masjid, kemudian Al-Quran. Tapi Al-Quran ini pun bila tak dibaca, setakat jadi perhiasan, jadi hiasan saja, bukan perhiasan, hiasan. Jadi hiasan. Ramai di surau-surau ini Al-Quran ini cantik-cantik, tak rusak, tak cantik, macam baru. Memang tak pernah dibuka memang. Itu dibukanya ketika Ramadan saja, setahun sekali. Jadi kalau nak sedekah jariah yang manfaat, yang kiranya diperlukan oleh orang, banyak digunakan insya-Allah. Dan banyak peluang kita insya-Allah. Kemudian supaya ia dapat menerangi kuburku dan menghibur hatiku, dan sudah pasti ia tidak akan meninggalkan aku duduk bersendirian dalam kuburku. Oleh itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innan nura idza dakhala al-qalba insyaraha lahu sadru wa anfasah." Sesungguhnya kata Nabi, cahaya ni ketika sudah masuk ke dalam hati, cahaya nasihat, cahaya bacaan yang berfaedah kepada hati kita, sesungguhnya cahaya bila dah masuk dalam hati, maka akan lapang dada tersebut dan terbuka. Maka sahabat bertanya, "Qila fa hal lidzalika min alamah?"
lapang dada dan merasa luas dadanya. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, adakah orang yang dimasuki cahaya tu, yang lapang dadanya, yang merasa luas kehidupannya ini, ada tandanya?" "Fahal lidzalika min alamah?" Adakah untuk itu ada tandanya ya Rasulullah? Qala na'am. Kata Nabi, ya. At-tajafi an daril gurur. Kata Nabi, tandanya bila orang ni dah masuk cahaya ilahi, kan? Cahaya ilahi, ini satu hidayah daripada Allah SWT. Bila dah masuk cahaya ilahi ke dalam hatinya, maka dia akan tajafi an daril gurur. Tak hairan, tak kisah dari urusan dunia. Dari urusan dunia, tak kisah langsung sudah. Nak jiran dia pakai kereta baru, tak kisahlah. Ini kereta elektrik, tak payah, jalan sendiri, tak peduli. Tak peduli dengan urusan dunia. Nak beras susah, kan? Susah nak dapat, tak kisah dia. Telur habis, tak peduli. Janji dia boleh solat. Ini tanda hati itu sudah apa? Insyarah. Al-insyirahu sadri. Wal inabatu ila daril khulud, dan dia mengarah atau menuju kepada rumah abadi. Jadi fikirannya akhirat sudah. Tak apa, malam ni tak makan telur, tak makan nasi, tak apa, ada roti. Janji malam sekarang saya tahajud untuk menerangi kuburku. Tak pening, tak isu besarlah kepada orang yang telah insyirahus sadr tadi. Wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi, dan juga tandanya orang ini membuat persediaan sebelum kematiannya. Sebelum kematiannya. Al-Imam Ghazali, penulis daripada buku Ayyuhal Walad ini, sebelum meninggal, beberapa saat sebelum meninggal, dia memanggil abangnya, nama Ahmad. "Abang, tolong ambilkan kafan abang." Selepas solat subuh, Imam Ghazali di rumahnya minta tolong ke abang, "Tolong ambilkan kafan." Wah, ini kenapa pula adik saya ni? Lala sekali dia ambil kafan, dilipatnya kafan, baring Al-Imam Ghazali, dicium kafan tersebut dan berkata, "Sami'na wa ata'na wa naqbalu 'ala Allah." Ya Allah, aku telah mendengar perintahmu, wa ata'na, aku taat, dah buat semuanya, dan aku bersedia untuk menghadapmu. Lepas tu tutup, pejam mata, mati. Pejam mata terus mati. Itu Imam Ghazali, diceritakan dalam kitab As-Sabat Indal Mamat. Kitab ini nama dia Sabat Indal Mamat, tetap teguh imannya ketika kematian. As-Sabat Indal Mamat. Jadi subhanallah. Dan sememangnya sebetulnya kematian ini memang ada tanda-tanda. Ini masanya 3 minit, lagi 3 minit. Saya nak kongsikan tanda kematian. Secara mungkin saya baca laju ya. Baik, tanda-tanda kematian yang dipelajari oleh Al-Imam Ghazali ini memang ada, tapi tak semua orang boleh rasakan. Yang penting kita tahu, nak rasa tu jangan rasa dululah, kan? Rasa dulu esok pula kan. Tapi alhasil ada tanda ni boleh diketahui. Pertama, tanda ni berlaku 100 hari sebelum kematian, 3 bulan. Jadi kalau memang dia mati Disember, insya-Allah tanda ni keluar bulan inilah. Tanda kematian ini selalunya 100 hari sebelum kematian akan berlaku selepas waktu asar. Selepas waktu asar, apa yang dirasakan? Bergetar dia punya badan. yakni seluruh tubuh, yaitu dari hujung rambut ke hujung kaki akan mengalami getaran, seakan-akan menggigil macam itu. Bukan kesejukan ya. Ini bukan kesejukan, tak ada apa macam bukan kesejukan, tapi memang bergetar sendirinya. Orang yang sedar, yang tahu, oh ini mungkin dah tanda ni, 3 bulan lagi ni, 100 hari lagi. Okey, 100 hari itu tanda 100 hari. Kemudian ada 40 hari sebelum kematian. Juga tanda ini akan berlaku selepas asar.
bahagian pusat kita ni akan berdenyut. Berdenyut, nyut, bukan terlalu kenyang atau kelaparan ya. Tak ada apa, berdenyut pusat kita ni. Pada saat itu daun yang tertulis nama kita itu telah gugur di pohon yang letaknya di atas arsy Allah Subhanahu Wa Taala. Dah gugur dah. Akan dikutip oleh Israel, masuk list. Ini kena cabut 40 hari lagi. Oleh sebab itu ketika Israel dah memegang daun tu, Israel kadang menampakkan dirinya sekilas macam. Jadi orang itu akan siapa tadi lalu? Ada benda lalu, tapi dia tak perasan siapa. Itu Israel ya, 40 hari. Mudah-mudahan kita umur panjang semuanya insya-Allah. Baik, itu 40 hari ya. Tanda yang 7 hari sebelum kematian, ini tanda diberikan hanya kepada orang yang sakit. Orang yang sakit mula-mula tak ada selera nak makan. Kemudian bangkit-bangkit, saya nak tom yum lah. Oh, saya nak ikan ikan jenahak ke. Terus nafsu makan. Maknanya next week ya, minggu depan dia. Lagi satu minggu ya. Baik, 3 hari. Tanda 3 hari sebelum kematian. Ketika ini akan terasa denyutan juga di atas dahi kita. Dahi ini. Ketika ini juga mata kita hitam ni tak bercahaya dah, tak berkilau. Jadi hitam tu hitam dop macam, hitam kereta yang tak berkilau tu. Tak ada apa nama ni? Tak ada cahayanya di mata tu. Itu maknanya 3 hari lagi. Tanda 1 hari sebelum kematian, ini dah azan ini. Ini berlaku selepas asar, di mana dia akan merasakan denyutan di ubun-ubun. Ubun-ubun ni kuat berdenyut. Ini tandanya orang ni tak akan hidup sampai asar esok sudah. Mungkin maghrib, mungkin isyak, mungkin subuh, mungkin zuhur. Asar dah di end orang ni, tamat sudah. Alhasil sebelum asar esok dah tak ada. Ini berlaku selepas asar. Akhir tandanya adalah dia akan yang berapa saat sebelum kematian dia akan rasakan satu denyutan daripada belakang, iaitu di kawasan ubun-ubun ni. Di atas pusat ya, dia merasa yang akhir ni dari pusat. Kemudian keadaan sejuk pusat ini turun ke bawah. Kemudian naik balik ke atas sampailah leher. Ketika inilah orang ni dicabut nyawanya sudah. Dan Imam Ghazali boleh merasakan yang terakhir. Wallahu a'lam bishawab. Sudah azan lewat 1 minit. Kekurangan, kesilapan mohon dimaafkan. Jazakumullahu khairan katsir atas perhatian. InsyaAllah kita akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.